Assalamualaikum semua dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama saya, Rakan Malia. Dan jom kita lihat apakah berita teknologi yang menarik dari dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan tertirisnya gambaran rekaan Samsung Galaxy S10 yang bakal dilancarkan pada 21 Februari ini. Melalui apa yang diperlihatkan, telefon pintar ini dijangka akan dilengkapi dengan sistem 3 kamera belakang, rekaan skrin berlubang untuk kamera swafoto, bicu audio 3.5mm dan menyokong untuk membuat pengecasan niwayah lebih pantas berbanding Mate 20 Pro. Manakala bagi Samsung Galaxy S10 Plus pula, markah penanda aras untuk telefon pintar ini telah ditempatkan di hadapan iPhone X, tetapi masih di belakang iPhone XS Max. Huawei pula telah mengesahkan bahawa telefon pintar Huawei P30 mereka akan diperkenalkan pada Mac kelak. Melalui ura-ura yang diperkatakan, telefon pintar ini akan menawarkan sokongan 3 kamera 40MP dengan zoom sehingga 5 kali, sokongan bicu audio dan memori sehingga 128GB. Masalah pepijat sistem FaceTime berkumpulan yang telah ditemui pada iOS dan macOS minggu lalu kini telah berjaya diatasi. Ini adalah kerana pada minggu ini, kemas kini iOS 12.1.4 dan macOS Mojave 10.14.3 telah boleh dimuat turun, sekaligus boleh membaiki pepijat berkumpulan pada kedua-dua operasi utama keluaran Apple ini. Qualcomm pula minggu ini telah memperkenalkan chipset terbaru untuk peranti kelas pertengahan iaitu Snapdragon 712. Chip ini merupakan penambahbaikan kepada chip Snapdragon 710 yang dibina dengan rekaan berasaskan 10nm, kelajuan sehingga 2.3 GHz dan sokongan grafiknya dikatakan 35% lebih pantas berbanding Snapdragon 710. Selain itu, LG pula kali ini telah melancarkan monitor 31.5 inci dengan resolusi 4K mereka di pasaran Jepun. Monitor ini menerima sokongan paparan 4K, display HDR600, mempunyai sambungan USB-C, HDMI dan dua port USB 3 bersama sepasang pembesar suara. Pihak mereka juga turut mengesahkan bahawa LG G8 ThinQ kelak akan menyokong sistemnya kunci wajah 3D yang dilengkapi dengan kamera hadapan TOF Infineon Real 3. Google telah melancarkan aplikasi untuk golongan OKU pendengaran iaitu Live Transcribe dan Sound Amplifier. Ia merupakan aplikasi yang membolehkan audio percakapan ditulis secara automatik pada skrin peranti serta menyokong 70 bahasa dan dialek sahaja buat masa ini. Manakala bagi Sound Amplifier pula, ia merupakan aplikasi yang boleh menguatkan frekuensi audio tertentu dan membolehkan mereka mendengar seperti sebuah alat bantuan pendengaran. Dalam arena teknologi tempatan pula, Huawei Nova 4 kini telah boleh diperatempah di Malaysia dengan harga RM1,859 dan akan mula dihantar pada 14 Februari ini. Telefon pintar ini dilengkapi dengan rekaan skrin 6.4 inci IPS LCD, dijana dengan chip Kirin 970, memori 8GB RAM bersama storan 128GB dan boleh diperatempah di kedai rasmi Huawei dengan deposit RM200. WP Digital yang merupakan anak syarikat Telekom Malaysia kini telah hadir dengan telekomunikasi baru dikenali sebagai NextLife. Melalui perkhidmatan mereka, pengguna boleh melanggan internet tanpa had untuk rumah sehingga 20 Mbps selain sambungan internet mudah alih 4G LTE tanpa had pada harga RM100 sebulan. Buat masa ini, perkhidmatan NextLife hanya ditawarkan di beberapa kawasan Terengganu dan Kelantan sahaja. Dalam arena aplikasi dan perisian pula, PUBG Lite kini telah boleh diuji di PC oleh pengguna tempatan bermula 14 Februari kelak secara percuma. Ia boleh dimainkan dengan menggunakan chip pemprosesan Core i3, 4GB RAM bersama sokongan grafik Intel HD Graphics 4000. WhatsApp pula kini telah menambah ciri security pada aplikasi permesejan mereka, iaitu sokongannya kunci berasaskan Face ID atau Touch ID pada WhatsApp untuk iPhone. Dengan ciri ini, pengguna harus mengakses wajah atau cap jari sebelum mengakses aplikasi permesejan berkenaan. Facebook telah memperkenalkan ciri sama untuk perkhidmatan messenger mereka. Pengguna kini boleh memadamkan mesej yang diinginkan dalam tempoh 10 minit selepas mesej dihantar. Spotify pula minggu ini telah mengumumkan bahawa mereka telah mengambil alih Anchor yang merupakan satu platform untuk penerbitan podcast ke arena web. Dengan pengambil alihan ini, ia sekaligus mengukuhkan lagi kedudukan Spotify dalam arena podcast dan menggalakkan lebih ramai pengguna untuk menerbitkan file podcast mereka ke platform Spotify. Sebelum mengakhiri mingguan aman seminggu ini, Skype kini telah memperkenalkan fungsi mengaburkan latar belakang secara automatik ketika panggilan dilakukan dengan sokongan sistem kecerdasan buatan. Fungsi ini boleh dinyaktifkan oleh pengguna sekiranya tidak diperlukan.
Akhir sekali, Netflix turut memperkenalkan fungsi terbaru untuk pengguna iOS iaitu Smart Download. Fungsi ini membolehkan pengguna untuk memuat turun dan membuang episod untuk siri dan filem yang sudah ditonton. Dan ia hanya akan berfungsi apabila peranti pengguna disambungkan kepada rangkaian Wi-Fi. Jadi itu sahaja berita yang menarik sepanjang minggu ini. Jumpa lagi pada minggu hadapan. Saya Dakamalia untuk Amans Yosh.